Baik, Saudara Nasional 7 diteruskan dengan laporan dari Sarawak Terus Saja Berlintas langsung bersama Damia Kassandra Manja di studio RTM Kuching. Damia, silakan. Assalamualaikum dan salam sati sejiwa. Malaysia merekodkan pencapaian yang membanggakan sebagai pengeksport dalam kalangan lebih 200 negara di dunia. Pengerusi Perbadanan Pembangunan Perdagangan Luar Malaysia Matred, Datuk Nuraini Ahmad berkata, sebagai sebuah negara kecil dengan penduduk seramai 30 juta orang, Malaysia mampu menjadi negara perdagangan ke-25 dan negara pengeksport ke-23 terbesar di dunia tahun lepas. Menurut Dato' Nuraini, perdagangan dan ekspor Malaysia juga telah melepasi sasaran dengan peningkatan sebanyak 5%, iaitu RM1.45 trilion dan ekspor sebanyak 6.4%, iaitu RM766.13 bilion tahun lepas. China merupakan rakan dagangan terbesar Malaysia mewakili 14.3% dari jumlah keseluruhan perdagangan, diikuti Singapura 13%, Jepun 10%, Amerika Syarikat 8% dan Thailand 6%. Berucap pada Forum Pengeksport Anjuran Matred di Kuching, Datuk Nuraini menambah, Malaysia telah menikmati lebihan dagangan selama 17 tahun berturut-turut sejak 1997. Katanya pasaran ASEAN merupakan penyumbang terbesar kepada jumlah perdagangan negara sebanyak 28%. Tambahnya sebagai pengerusi ASEAN tahun ini, Malaysia mengambil langkah proaktif bagi merealisasikan komuniti ekonomi ASEAN pada akhir tahun ini. Komuniti itu jelasnya akan memudahkan perdagangan antara negara ASEAN dan mengurangkan halangan perdagangan termasuk halangan bukan tarif. Kadar jenayah di Bandaraya Kuching masih dalam keadaan terkawal. Demikian jelas timbalan Pesuruhjaya Polis Sarawak, Datuk Dr. Chai Kin Chu. Menurut Datuk Dr. Chai, walaupun masih ada statistik jenayah berat dicatatkan, keadaan adalah terkawal dengan pihak polis daerah Kuching serius memerangi jenayah bagi menjamin keselamatan dan keteteraman masyarakat keseluruhannya. Kita tak boleh lari dari jenayah. Sekiranya Bandaraya Kuching ini tak ada jenayah, sekiranya keadaan itu berlaku, maka tak perlu polis. Mana ada satu masyarakat tak ada jenayah ya? Walaupun di Mario pun dalam indeksnya dalam setahun itu adalah satu dua kes, tempat kecil pun ada. Datuk Dr. Chai ditemui media selepas menyaksikan upacara menandatangani dokumen serah terima tugas jawatan timbalan ketua polis daerah pentadbiran di antara Superintendent Entusa Imam yang besar wajib kepada pemangku DSP Lim Nen Kon. Dalam pada itu, Superintendent Entusa Imam menasihatkan pegawai dan anggota polis agar meneruskan tugas dengan dedikasi dan berintegriti bagi menjamin keselamatan negara amnya dan masyarakat khasnya. Kerjasama yang dilaksanakan oleh pemain industri dan ahli akademik dalam menangani isu melibatkan graduan mendapatkan pekerjaan amat dialu-alukan. Menteri Muda Pembangunan Luar Bandar Datuk Francis Haden Hollis berkata peranan aktif institusi pengajian tinggi dalam menyediakan graduan berkemahiran teknikal dan vokasional adalah penting bagi mengisi pasaran kerja dalam sektor industri seperti di koridor tenaga boleh diperbaharui Sarawak SCO. Katanya di bawah inisiatif SCO, keluaran dalam negara kasar KDNK Sarawak boleh mencapai RM118 bilion dan peningkatan dalam pendapatan per kapita kepada RM97,400. Ini juga bermakna sebanyak 1.6 juta pekerjaan tambahan akan diwujudkan di Sarawak. Datuk Francis Haden berucap merasmikan kolekium mengenai graduan mendapatkan pekerjaan dalam tenaga kerja baru pada abad ke-21 bertempat di Kampus Kolej Antarabangsa Kets di Kuching. Bila turut menasihati para graduan untuk bersedia menghadapi cabaran dalam bidang pekerjaan yang dipilih. Kepimpinan yang bermula dari akar umbi merupakan aspek penting ke arah mengukuhkan lagi perpaduan, meningkatkan taraf hidup serta membela nasib semua lapisan masyarakat.
Menteri Muda di Pejabat Ketua Menteri, Datuk Len Talib Saleh menjelaskan peranan pemimpin masyarakat seperti Ketua Kampung dan Pengerusi Jawatankuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK amat penting dalam membantu kerajaan meneruskan agenda pembangunan. Tambah beliau, sebagai pemimpin di peringkat akar umbi, mereka hendaklah bersikap terbuka, telus dan berpengetahuan dalam menyampaikan maklumat daripada pihak kerajaan kepada rakyat. Datuk Len Talib memberitahu demikian pada Majlis Penangguhan Seminar Kepimpinan Akar Umbi Peringkat Bahagian Serike 2015 di Sibu. Seminar bertujuan memberi kefahaman terhadap konsep kepimpinan yang efisien dan berketerampilan. Seramai 468 orang mengikuti seminar dua hari itu yang menyasarkan penyertaan daripada Ketua Masyarakat, Ketua Kaum dan Setiausaha JKKK dari Bahagian Serike. Usaha-usaha pembasmian kemiskinan menjadi fokus utama dalam melaksanakan program-program pembangunan terutama di luar bandar dan kawasan bandar. Sebelum itu, bantuan kepada golongan yang memerlukan telah diselaraskan dengan lebih tersusun dan diagihkan dengan saksama tanpa mengira keturunan dan agama. Ahli Dewan Undangan Negeri Bukit Kota Dr. Abdul Rahman Ismail menzahirkan demikian pada Majlis Penyerahan Bantuan di bawah Program Pembasmian Kemiskinan Bandar 2015 di Majlis Daerah Limbang. Seramai 16 orang penerima bantuan di bawah program tersebut yang menelan belanja berjumlah RM375,440. 5 orang menerima bantuan sewa rumah, 6 orang menerima bantuan bina rumah baru, 2 orang menerima bantuan kios penjaja, manakala 3 orang menerima bantuan program Satu Azam, Azam Niaga. Dato' Abdul Rahman turut menyeru para penerima bantuan supaya mengubah sikap dan mentaliti ke arah dimensi pemikiran yang baru dan bersikap lebih produktiviti serta sentiasa mewujudkan peluang baru dalam menjana pendapatan yang lebih optimum. Terdahulu, Wali Kota Bahagian Limbang, Sufian Mohad, dalam ucapan aluannya, menyuruh para penerima supaya menggunakan bantuan tersebut dengan sebaiknya. Seterusnya, kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan acara dalam agenda hari ini, pada 8.30 pagi, Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Alfred Jabu Numpang merasmikan Karnival Kimia Malaysia Zon Sarawak di Universiti Malaysia Sarawak Unimas Semarahan. Manakala pada 9 pagi, Timbalan Pesuruhjaya Polis Sarawak, Datuk Dr. Chai Kin Chung mengadakan lawatan kerja ke Ibu Pejabat Polis Daerah Padawan DIPD Padawan Jalan Kuching, Serian Kuching. Dan akhir sekali pada 8 malam, Menteri Perumahan Datuk Amar Johari Tun Openg merasmikan Majlis Pengucapan Ucapan Puisi Bandarai Kuching 2015 di Tebingan Sungai Kuching. Baik, saudara, demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini, dan untuk berita seterusnya kita kembali ke Angkasa Puri bersama Nur Afni.